Salam sejahtera Malaysia, denyutnya di Suara Rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana terus bersama-sama dalam channel ini. Untuk mendapatkan berita terkini setiap hari, sila tekan butang subscribe, like, dan share. Tekan juga tombol notifikasi untuk mendapatkan berita terbaru sepanjang tahun, sepanjang hari, sepanjang masa. Sekali lagi terima kasih diucapkan kepada anda semua. Denyutnya di Suara Rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bagaimana di channel ini. Selamat pagi tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian. Apa kabar anda pada hari ini? Saya amat gembira. Berita paling gembira bagi saya apabila saya mampu untuk hantar anak-anak pergi sekolah. Satu kegembiraan yang paling besar bagi ibu bapa bila dapat anak hantar anak ke sekolah. Bagaimana pula dengan anda? Semoga hari ini dipenuhi dengan kegembiraan, kebahagiaan, semua sihat, anak-anak sihat, suami isteri sihat, semua sihatlah. Okey. Jadi apa berita hari ini? Antara berita yang paling menarik, paling trending, paling hot, paling suhur sekarang ini ialah tentang saman menyaman lah, apalagi di mana Mahathir saman Zahid Hamidi. Zahid Hamidi mempertahankan diri. Ini tentang nama panggilan, nama ataupun gelar ataupun ya yang telah dikatakan oleh Mahathir bahwa itu fitnah. Jadi nampak gayanya Tun Mahathir yang walaupun tinggal 1 tahun lagi umur dia, 100 tahun sudah, otaknya masih geliga, hebatnya masih hebat, dan ingatannya masih kuat. Dan nampaknya seolah-olah Mahathir banyak kelebihan sekarang ini berbanding dengan Zahid Hamidi. Saya nampak Mahathir keluarkan segala dokumen, macam-macam lah dokumen dia keluarkan, hujah-hujahan yang dia keluarkan. Nampak seolah-olah menyebelahi Mahathir. Nampak seolah-olah je lah. Tak tahulah boleh menang ke tidak. Tapi kalaulah Mahathir menang, wow, adakah dia akan saman Zahid Hamidi sebanyak 1 bilion? Hui, kalau Mahathir saman Zahid Hamidi 1 bilion, walau weh, jangan 1 bilion lah. Kalau dia saman 100 juta pun, huyu kaya tu, kaya. Jadi inilah saya aduk balik kata, saya balik cakap sudah. Politik, hentikanlah memfitnah, hentikanlah menabur kebencian, apalagi menabur hasutan, fitnah semua. Bila sudah kena marah, belum kena elaklah daripada kena. Ini tidak sanggup tabur fitnah, sanggup tabur ini untuk semata-mata mau menang. Akhirnya kalau kalah, sudahlah kalah, kena saman lagi beratus juta ringgit, habislah. Ini kali ini, ini memang Mahathir betul-betul marah ni, meradang betul Mahathir ini. Saya rasa memang betul-betul Mahathir marah habis ni. Kalaulah dia saman Zahid Hamidi sampai 1 bilion, mana mau cari Zahid Hamidi, mana mau cari duit sampai 1 bilion. Zahid Hamidi mana mau cari duit sampai 1 bilion. Habislah kali ini. Okey, kita sudah sampai, kasih turun anak dulu dari pergi sekolah. Okey. Turun sekolah. Selamat sudah sampai di sekolah. Terima kasih kepada semua guru-guru. Terima kasih kepada semua pasukan keselamatan. Terima kasihlah yang menjaga anak-anak kami di sekolah. Terbaiklah. Budak-budak sekolah, kita kena hati-hati tau mandu di sekolah. Tidak boleh laju-laju. Ikut peraturan. Berbalik kepada Mahathir. Kalau Mahathir saman Zahid Hamidi 1 bilion, Zahid mau cari mana 1 bilion? Siapa lagi boleh tolong?
bosku sudah di penjara. Jadi sekali lagi saya ingin tekankan kepada semua ahli politik, nggak kiralah kamu politik kanan kah, politik kiri kah, politik sebelah kah, politik atas kah, politik bawah kah, nggak kiralah politik apa, hentikanlah buat fitnah, nanti sendiri yang susah. Nah, kedua, hentikan tabur fitnah. Kedua, jangan membuat hasutan, tak baik. Jangan membuat hasutan, ya. Jangan menghasut, tak baik tau. Okay. So, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, ambillah iktibar daripada cerita-cerita ini. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana terus bersama dalam channel ini. Untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari, sila tekan butang subscribe, like dan share. Kita akan mulakan berita terkini pada hari ini. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Habislah Muhyiddin Yassin kali ini. Bersatu pun habis. Kemarin saya ada baca satu artikel, tajuk dia UMNO siswa, kalau saya tak silap, UMNO siswa mohon ataupun mahu supaya Bersatu ini di review semula. Supaya direview semula untuk diharamkan. Wow, ini amat mengejutkan. Muhyiddin sudah jatuh ditimpa tangga. Memang betul. Dan terbaru, selain daripada diharamkan itu, isu diharamkan, Muhyiddin Yassin memang betul-betul dalam masalah cukup besar, maha dahsyat sekali ini. Muhyiddin dituduh menghasut. Muhyiddin dituduh menghasut untuk membuat satu dengan cara beliau telah membuat satu ucapan yang dikatakan berunsur hasutan untuk membenci raja, berunsur hasutan untuk membenci institusi diraja. Nah, walaupun begitu Muhyiddin Yassin tidak mengaku bersalah dan dia mahu untuk diadili lah. Dia mahu untuk lawan. Ya, begitulah. Bekas Perdana Menteri mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan itu dibacakan di hadapan hakim Nik Tarmizi Nik Syukri di Mahkamah Session Guam Musang. Bekas Perdana Menteri mahu dibicarakan. Mohon untuk dibicarakan. Muhyiddin Yassin mengaku tidak bersalah dengan tuduhan mengeluarkan perkataan hasutan dalam ceramah ketika kempen PRK. Muhyiddin yang juga adalah pengerusi Perikatan Nasional membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan hakim. Beliau didakwa mengikut Seksyen 4-1-B Akta Hasutan 1948 yang memperuntukkan denda sehingga RM5,000 atau penjara 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Saya pikir untuk penjara untuk denda RM5,000 itu Muhyiddin Yassin tidak ada masalah untuk membayar, ya. Tidak ada masalah untuk membayar. Tetapi yang bermasalah kepada dia ialah kalau dia dipenjara 3 tahun. Sebab kenapa? Jika dia dipenjara 3 tahun habislah segala-galanya sudah tamat untuk Muhyiddin Yassin kalau dia dipenjara selama lebih daripada 1 bulan atau 2 bulan atau 3 bulan. Kalau 5 tahun lagi lah, kalau 3 tahun lagi lah. Pertuduhan itu berkaitan dengan ucapan Muhyiddin yang dibuat semasa berkempen di Felda Perasu Guam Musang Kelantan pada 14 Ogos yang lalu. Kenyataan Presiden Bersatu itu menyebabkan 29 laporan polis telah dibuat dan akhirnya pihak istana juga membuat laporan polis. Dan pihak istana mahu supaya siasatan dibuat, tindakan tegas diambil kepada Muhyiddin Yassin sekiranya dia bersalah.
Ini memang bukan masalah kecil kepada Muhyiddin Yassin itu. Nah, menurut transkrip yang dibacakan itu, Muhyiddin Yassin mempersoalkan mengapa beliau tidak dijemput oleh Yang di-Pertuan Agung. Ketika itu Al Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah yang mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri selepas PR15 walaupun mendapat sokongan 115 ahli parlimen katanya. Nah, jadi transkrip itu tertulis begini. Siapa yang di-Pertuan Agung dulu? Paham dah leh. Tulis transkrip itu. Wow. Ini dahsyat nih. Mahkamah menetapkan ikat jamin RM5,000 dan 4 November untuk sebutan semula kes. Pasukan pendakwaan terdiri daripada 6 anggota diketuai Timbalan Pendakwa Raya Umar Sarifuddin Jafar, manakala Muhyiddin diwakili oleh Peguam Amir Hamzah Arsyad, Chetan Jetwani, Taqiyuddin Hasan, Nasir Abdullah dan Mariana Matkudin. Okey, jadi ini memang masalah besar untuk Muhyiddin Yassin. Nak kena lawan dengan pihak istana pula. Denyo Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyo Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Berita terkini daripada biharian.com.my 20 Ogos 2024. Berita bertajuk 17 Adun Pembangkang Pahang ikrar setia kepada Sultan, letak keyakinan sepenuhnya kepada polis siasat Muhyiddin Yassin. Berita penuh, Kuala Lumpur. Perikatan Nasional PN Blok Pembangkang yang menyandang 17 daripada 47 kerusi Dewan Undangan Negeri untuk DUN Pahang pada hari ini telah mengikrarkan taat setia kepada Sultan Pahang Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah. Ikrar berkenaan juga kepada Tengku Ampuan Pahang, Tengku Tuanku Aziza Aminah Maimuna Iskandaria dan Tengku Mahkota Tengku Hasanal Ibrahim Alam Shah dizahirkan melalui satu kenyataan yang telah dikeluarkan oleh Ketua Pembangkang DUN Pahang iaitu Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man. Dalam kenyataan itu, Tuan Ibrahim yang juga adalah Timbalan Presiden PAS memaklumkan ADUN PN Pahang menyokong titah Tengku Mahkota yang mahu siasatan dijalankan berhubung ucapan pengerusi PN yang juga adalah merangkap Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Katanya, kami meletakkan keyakinan sepenuhnya kepada pihak polis bagi menjalankan tugas dan semua pihak tidak perlu menimbulkan polemik serta hendaklah akur terhadap titah tuanku, katanya yang juga adalah ADUN CEKA. Kenyataan Tuan Ibrahim itu menyusul sehari selepas Speaker DUN Pahang Datuk Seri Muhammad Sarkar Shamsuddin meminta semua ADUN negeri itu menyatakan pendirian berhubung kenyataan Muhyiddin Yassin kerana Sultan Pahang adalah sebahagian daripada Dewan Perundangan Negeri. Selain daripada itu, tegas Muhammad Sarkar, isu itu juga membebitkan air muka dan maruah rakyat Pahang yang sentiasa menjunjung titah Baginda Sultan yang menjadi payung negeri. DUN Pahang mengandungi 47 kerusi termasuklah 5 ADUN lantikan. Daripada 17 ADUN Pembangkang, PAS menyandang 15 kerusi. Dua lagi diwakili oleh Bersatu. Baki 20 kerusi lagi pula termasuklah 3 ADUN lantikan disandang Barisan Nasional BN dan 10 yang lain termasuk 2 ADUN lantikan diwakili Pakatan Harapan PH. Pada Sabtu lalu, Menteri Besar Pahang iaitu Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail meminta pihak berkuasa untuk mengambil tindakan sewajarnya terhadap Muhyiddin Yassin yang didakwa telah dengan sengaja telah mencetuskan suasana yang tidak harmoni dengan menyentuh isu 3R dalam kempen politik. Naib Presiden UMNO itu dilaporkan berkata beliau kecewa dan terkilan dengan ucapan Muhyiddin Yassin ketika berkempen pada PRK DUN Negeri yang secara biadab telah menyentuh kewibawaan Sultan Pahang ketika Baginda berkhidmat sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16.
Pada semalam, Tengku Hasanal telah menzahirkan kemurkaan dan terkilan atas tindakan Muhyiddin Yassin sebagai bekas Perdana Menteri dan ahli politik yang veteran yang memanipulasikan fakta dan membawa naratif negatif kepada rakyat bahwa Al-Sultan Abdullah seolah-olah tidak berlaku adil semasa pemilihan memilih Perdana Menteri ke-10. Justru baginda mahu pihak polis Diraja Malaysia PDRM untuk mengambil tindakan tegas tanpa kompromi terhadap ahli parlimen Pago itu yang sengaja menyentuh sentimen 3R Raja Agama dan Kaum. Dalam reaksi kepada titah Tengku Mahkota Pahang kemudian, Muhyiddin menjelaskan ucapan beliau ketika berkempen pada pilihan raya kecil PRK Dun Negeri baru-baru ini itu tidak melanggar undang-undang negara berlandaskan fakta dan tidak bermaksud untuk menghina institusi raja atau ada kecenderungan untuk menghasut. Katanya, saya akan memberikan kerjasama sepenuhnya kepada pihak polis untuk menjelaskan fakta-fakta berkaitan kenyataan saya, kata Muhyiddin dalam kenyataan menerusi Facebook. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein dilaporkan berkata polis telah menerima lebih daripada 29 laporan daripada pelbagai pihak berhubung ucapan ahli Parlimen Pagoh itu yang dipanggil memberi keterangan. Difahamkan, polis sepatutnya merakam keterangan Muhyiddin di Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia atau MIDA di Pejabat pagi tadi, tetapi telah ditunda esok berikutan peguamnya berada di Thailand. Berita ini dipetik daripada biharian.com.my bertarikh 20 Ogos 2024 bertajuk 17 Adun Pembangkang. Bertajuk 17 Adun Pembangkang Pahang ikrar setia kepada Sultan, letak keyakinan sepenuhnya kepada pihak polis untuk siasati Muhyiddin Yassin. Dan yang nanti suara rakyat bergemar channel ini, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Untuk mendapatkan berita terkini, jangan lupa tekan butang notifikasi. Kita jumpa lagi, bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana terus bersama dalam channel ini. Untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari, sila tekan butang subscribe, like dan share. Kita akan mulakan berita terkini pada hari ini. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Salam sejahtera Malaysia dan nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini yang mengejutkan seluruh Malaysia. Berita ini dipetik daripada sinarharian.com.my bertajuk Saya Campur Muhyiddin Dedah Nama 115 Ahli Parlimen, kata Puan Zarkasi. Berita penuh Shah Alam dikemas kini, UMNO mencampar bekas Perdana Menteri Tan Sri Mahyadin Mat Yassin supaya mendedahkan nama 115 ahli parlimen yang beliau dakwa telah menyokong beliau sewaktu menjadi ketua kerajaan pada ketika itu. Ahli majlis kerja tertingginya, Datuk Dr. Muhammad Fazal Karsi berkata kenyataan yang dibuat itu perlu berlandaskan fakta dan tidak hanya membuat tuduhan kosong tanpa mengemukakan sebarang bukti. Menurutnya, ahli Parlimen Pagoh itu juga telah menghina institusi diraja. Raja-Raja Melayu berhubung kenyataan yang telah dibuat beliau sewaktu berkempen dalam pilihan raya kecil PRK Dun Negeri Dun Negeri. Muhyiddin menegaskan kenyataan yang dibuatnya itu di negeri adalah bukan menghina institusi Raja Melayu. Beliau hanya menyatakan sesuatu yang bersifat fakta. Kalau fakta, saya campur Muhyiddin untuk mendedahkan semua nama-nama selama 115 ahli parlimen
yang didakwa telah menyokong beliau sebagai Perdana Menteri. Jangan syok sendiri, katanya dalam satu hantaran di Facebook beliau pada Selasa yang lepas. Sebelum ini telah tular di media sosial ucapan daripada Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu itu yang dikatakan telah menyentuh kewibawaan Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah ketika baginda menjadi yang di-Pertuan Agong ke-16. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail dalam hantaran di laman Facebooknya pula telah menzahirkan rasa kecewa beliau serta rasa terkilan beliau dengan kenyataan daripada Muhyiddin Yassin dan memohon supaya pihak berkuasa dapat mengambil tindakan yang tegas terhadap ahli Parlimen Pangkoh itu. Susulan daripada itu, Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata polis akan merakam kenyataan keterangan daripada Muhyiddin Yassin berhubung ucapan Muhyiddin Yassin yang didakwa telah menyentuh isu 3R iaitu kaum, agama dan raja. Sementara itu, bekas Menteri UMNO Dato' Sri Dr. Salih Said Kruak dalam satu kenyataan di Facebook berkata Muhyiddin tidak akan mendedahkan nama 115 ahli parlimen seperti yang dicabar oleh Muhammad Fuad kerana beliau takut akan kehilangan jawatan dalam parti. Tambah beliau, pengerusi Perikatan Nasional PN tersebut tidak mempunyai sokongan selama itu dan hanya membuat andaian sendiri. Jika Muhyiddin Yassin cuba untuk mendedahkan nama 115 ahli parlimen tersebut, beliau akan hilang kredibiliti sebagai seorang pemimpin apabila sebilangan ahli-ahli parlimen tidak mahu mengesahkannya. Perkara ini akan menyebabkan PN menolak beliau daripada jawatan pengerusi untuk diganti dengan seorang pemimpin yang mempunyai kredibiliti yang bijak. Dengan tadi suara rakyat bergema di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia aku, kita jaga kita. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia, dengan tadi suara rakyat bergema di channel ini. Okey, telah disahkan bahawa Barisan Nasional melalui UMNO menang besar di Dun Negeri. Ini langsung tidak dijangka oleh siapa-siapa. Langsung tidak menjangka, malah Anwar Musa, Sanusi semuanya menjangkakan akan menang dengan majoriti yang lebih besar daripada pilihan raya yang lalu, tapi kalah teruk ya. Jadi keputusan pada malam ini membuktikan bahawa Barisan Nasional UMNO adalah satu parti yang masih lagi relevan, satu parti yang masih lagi kuat, satu parti yang masih lagi perlu untuk bertanding dan masih boleh menang di Malaysia. Jadi persoalannya sekarang ialah apa sebenarnya punca kekalahan ya? Tapi sebelum itu kita ingin memberitahu dulu bahawa kemenangan ini melebihi daripada majoriti yang sebelumnya, majoriti yang besar, yang sangat besar, majoriti yang langsung tidak dijangka, kerana majoriti pada pilihan raya yang lalu ialah hanya 800 undi. Tapi kali ini majoritinya melebihi hampir 3000 atau lebih daripada 3000 atau 4 hampir menghampiri 4000 undi. Wow, ini luar biasa sekali ya. Ini cukup luar biasa dan langsung tidak diramal, tidak dijangka oleh sesiapa. Jadi tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, saya sebenarnya sudah mulai mengetahui perkara itu. Saya sudah mulai perasan tentang perkara itu apabila keputusan diumumkan menyatakan bahawa di tempat orang asli PDM orang asli, bahawa Semua PDM orang asli dimenangi oleh Barisan Nasional. Semua PDM orang asli dimenangi oleh Barisan Nasional. Bila saya tahu itu saja, seperti perbincangan dengan beberapa orang kawan, saya memang sudah dapat tahu bahawa memang Bersatu ataupun ya memang Perikatan Nasional dalam masalah besar. Dan seperti yang saya jangka, memang betullah Perikatan Nasional kalah dengan teruk sekali.
Bukan kalah sikit tau dengan teruk sekali. Jadi walau bagaimanapun, ramai juga penyokong-penyokong yang masih tidak dapat menerima kekalahan mereka, sehingga macam-macam lah tomahan, dikata inilah itulah, kemudian Anwar Musa kata kalah kerana itu inilah. Tapi sebenarnya kekalahan tetap kekalahan, dan saya ingin ucapkan tahniah kepada Barisan Nasional yang sudah menang. Kita jumpa lagi, bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Adakah anda setuju sekiranya Muhyiddin Yassin meletak jawatan sajalah, meletak jawatan sajalah daripada presiden, dan bersaralah? Kerana selepas pilihan raya di Dun Negeri ini, saya dapati satu perkara yang jelas, ialah setiap kali bersatu bertanding kalah. Setiap kali bersatu bertanding kalah. Dia pakai apapun bendera, apapun lambang, sama ada lambang bersatu kah, lambang PAS kah, lambang Perikatan Nasional kah, dia tetap kalah. Kalah juga kalah. Kalah di semua tempat kalau saya tidak silap. Kalau saya silap tolong betulkan. Dia bertanding di sana kalah, dia bertanding sini kalah, dia bertanding sana kalah. Mana-mana tempat dia bertanding kalah. Tapi kalau PAS bertanding, mana-mana dia bertanding menang, menang, menang. Tapi kalau bersatu je kalah. Adakah disebabkan oleh Muhyiddin Yassin? Jadi Muhyiddin Yassin perlu bertanggungjawab dengan perkara inilah. Perlu mengambil tanggungjawab kepada perkara ini pada pendapat saya. Kalau beliau betul-betul mempunyai fikiran, mempunyai satu pertimbangan, saya fikir dia patut mempertimbangkan untuk letak jawatan. Itu bagus juga, itu letak jawatan. Berilah peluang kepada yang lain untuk jadi untuk jadi panglima atau jadi ketua. Ini saya pun heran, daripada sebuah parti yang tidak kuat tapi jadi presiden untuk satu gabungan politik yang memang kuat di Malaysia, tapi dari satu parti politik yang tidak kuat pun kalah memanjang. Jadi cuba bayangkan dilema yang dilalui oleh PAS sekarang. Mau buang salah, tidak buang salah, mau teruskan salah, tidak teruskan salah. Jadi memang dilema betul PAS sekarang. Jadi jangan sampai pula berkubur pula Perikatan Nasional. Jangan sampai pula PAS sudah fed up, sudah give up, sudah tidak dapat lagi menahan kesangsian, keragu-raguan, dan akhirnya keluar daripada Perikatan Nasional. Kalau PAS keluar Perikatan Nasional, memang bersatu lingkup, betul. Bersatu akan betul-betul lingkup kalau Perikatan Nasional bubar. Bersatu mau pergi mana? Bersatu mau gabung sama siapa? Semua tidak ada yang mau lagi bergabung dengan Bersatu rasanya. PAS pun sama, tiada sudah orang mau bergabung sama Bersatu dengan PAS. Yang mau bergabung sama PAS mungkin UMNO lah, tapi UMNO pun tidak mau sudah. Selagi Zahid ada di sana memang tidak mau. Jadi Bersatu lagi, siapa yang mau bergabung sama Bersatu? Tiada juga. Saya pikir Muhyiddin patutlah untuk bersara daripada politik, ambillah peluang untuk bersama dengan keluarga. Apa pendapat anda? Sila tinggalkan komen. Denyut nadi suara rakyat bergema channel ini. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana terus bersama dalam channel ini. Untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari, sila tekan butang subscribe, like dan share. Kita akan mulakan berita terkini pada hari ini. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini yang mengejutkan seluruh Malaysia. Berita ini dipetik daripada sinarharian.com.my. Bertajuk "Saya Cabar Muhyiddin, Dedah Nama 115 Ahli Parlimen", kata Puan Zarkasi. Berita penuh, Shah Alam dikemas kini, UMNO
mencabar bekas Perdana Menteri Tan Sri Mahyadin Mat Yassin supaya mendedahkan nama 115 ahli parlimen yang beliau dakwa telah menyokong beliau sewaktu menjadi ketua kerajaan pada ketika itu. Ahli Majlis Kerja Tertingginya, Datuk Dr. Muhammad Puan Syar Karshi berkata, kenyataan yang dibuat itu perlu berlandaskan fakta dan tidak hanya membuat tuduhan kosong tanpa mengemukakan sebarang bukti. Menurutnya, ahli Parlimen Pagoh itu juga telah menghina institusi diraja. Raja-Raja Melayu berhubung kenyataan yang telah dibuat beliau sewaktu berkempen dalam pilihan raya kecil PRK DUN Negeri DUN Negeri. Mohidin menegaskan kenyataan yang dibuatnya itu di negeri adalah bukan menghina institusi Raja Melayu. Beliau hanya menyatakan sesuatu yang bersifat fakta. Kalau fakta, saya cabar Mohidin untuk mendedahkan semua nama-nama seramai 115 ahli parlimen yang didakwa telah menyokong beliau sebagai Perdana Menteri. Jangan syok sendiri, katanya dalam satu hantaran di Facebook beliau pada Selasa yang lepas. Sebelum ini telah tular di media sosial ucapan daripada Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu itu yang dikatakan telah menyentuh kewibawaan Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah ketika baginda menjadi Yang di-Pertuan Agong ke-16. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail dalam hantaran di laman Facebooknya pula telah menzahirkan rasa kecewa beliau serta rasa terkilan beliau dengan kenyataan daripada Mohidin Yassin dan memohon supaya pihak berkuasa dapat mengambil tindakan yang tegas terhadap ahli Parlimen Pagoh itu. Susulan daripada itu, Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata polis akan merakam kenyataan keterangan daripada Mohidin Yassin berhubung ucapan Mohidin Yassin yang didakwa telah menyentuh isu 3R iaitu kaum agama dan raja. Sementara itu, bekas Mendahari UMNO Datuk Seri Dr. Salih Said Kroak dalam satu kenyataan di Facebook berkata Mohidin tidak akan mendedahkan nama 115 ahli parlimen seperti yang dicabar oleh Muhammad Fuad kerana beliau takut akan kehilangan jawatan dalam parti. Tambah beliau, pengerusi Perikatan Nasional PN tersebut tidak mempunyai sokongan seramai itu dan hanya membuat andaian sendiri. Jika Mohidin Yassin cuba untuk mendedahkan nama 115 ahli parlimen tersebut, beliau akan hilang kredibiliti sebagai seorang pemimpin apabila sebilangan ahli-ahli parlimen tidak mahu mengesahkannya. Perkara ini akan menyebabkan PN menolak beliau daripada jawatan pengerusi untuk diganti dengan seorang pemimpin yang mempunyai kredibiliti yang bijak. Dengan tadi suara rakyat bergema di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia aku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Okey, telah disahkan bahawa Barisan Nasional melalui UMNO menang besar di DUN Negeri. Ini langsung tidak dijangka oleh siapa-siapa. Langsung tidak menjangka, malah Anwar Musa, Sanusi semuanya menjangkakan akan menang dengan majoriti yang lebih besar daripada pilihan raya yang lalu, tapi kalah teruk ya. Jadi keputusan pada malam ini membuktikan bahawa Barisan Nasional UMNO adalah satu parti yang masih lagi relevan, satu parti yang masih lagi kuat, satu parti yang masih lagi perlu untuk bertanding dan masih boleh menang di Malaysia. Jadi persoalannya sekarang ialah apa sebenarnya punca kekalahan ya. Tapi sebelum itu, kita ingin memberitahu dulu bahawa kemenangan ini melebihi daripada
daripada majoriti yang sebelumnya, majoriti yang besar, yang sangat besar, majoriti yang langsung tidak dijangka. Kerana majoriti pada pilihan raya yang lalu ialah hanya 800 undi. Tapi kali ini majoritinya melebihi hampir 4, saya fikir hampir 3,000 atau lebih daripada 3,000 atau hampir 4,000 undi. Wow, ini luar biasa sekali ya. Ini cukup luar biasa dan langsung tidak diramal, tidak dijangka oleh sesiapa. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya sebenarnya sudah mulai mengetahui perkara itu. Saya sudah mulai perasan tentang perkara itu apabila keputusan diumumkan menyatakan bahwa di tempat orang asli PDM orang asli, bahawa semua PDM orang asli dimenangi oleh Barisan Nasional. Semua PDM orang asli dimenangi oleh Barisan Nasional. Bila saya tahu itu saja, seperti perbincangan dengan beberapa orang kawan, saya memang sudah dapat tahu bahawa memang bersatu ataupun ya memang Perikatan Nasional dalam masalah besar. Dan seperti yang saya jangka, memang betul lah Perikatan Nasional kalah dengan teruk sekali. Bukan kalah sikit tau, dengan teruk sekali. Jadi walau bagaimanapun, ramai juga penyokong-penyokong yang masih tidak dapat menerima kekalahan mereka, sehingga macam-macam lah tumahan, dikata inilah itulah, kemudian Anwar Musa kata kalah kerana itu inilah. Tapi sebenarnya kekalahan tetap kekalahan, dan saya ingin ucapkan tahniah kepada Barisan Nasional yang sudah menang. Kita jumpa lagi, bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Adakah anda setuju sekiranya Muhyiddin Yassin meletak jawatan sajalah? Meletak jawatan sajalah daripada presiden dan bersaralah. Kerana selepas pilihan raya di Dun Negeri ini, saya dapati satu perkara yang jelas. Ialah setiap kali bersatu bertanding kalah. Setiap kali bersatu bertanding kalah. Dia pakai apapun bendera, apapun lambang, sama ada lambang bersatu kah, lambang PAS kah, lambang Perikatan Nasional kah, dia tetap kalah. Kalah juga kalah. Kalah di semua tempat kalau saya tidak silap. Kalau saya silap tolong betulkan. Dia bertanding di sana kalah, dia bertanding sini kalah, dia bertanding sana kalah. Mana-mana tempat dia bertanding kalah. Tapi kalau PAS bertanding, mana-mana dia bertanding menang. Tapi kalau bersatu je kalah. Adakah disebabkan oleh Muhyiddin Yassin? Jadi Muhyiddin Yassin perlu bertanggungjawab dengan perkara inilah. Perlu mengambil tanggungjawab kepada perkara ini pada pendapat saya. Kalau beliau betul-betul mempunyai fikiran, mempunyai satu pertimbangan, saya fikir dia patut mempertimbangkan untuk letak jawatan. Itu bagus juga, itu letak jawatan. Berilah peluang kepada yang lain untuk jadi untuk jadi panglima atau jadi ketua. Ini saya pun heran, daripada sebuah parti yang tidak kuat tapi jadi presiden untuk satu gabungan politik yang memang kuat di Malaysia. Tapi dari satu parti politik yang tidak kuat pun kalah memanjang. Jadi cuba bayangkan dilema yang dilalui oleh PAS sekarang. Mau buang salah, tidak buang salah, mau teruskan salah, tidak teruskan salah. Jadi memang dilema betul PAS sekarang. Jadi jangan sampai pula berkubur pula Perikatan Nasional. Jangan sampai pula PAS sudah fed up, sudah give up, sudah tidak dapat lagi menahan kesangsian, keragu-raguan, dan akhirnya keluar daripada Perikatan Nasional. Kalau PAS keluar Perikatan Nasional, memang bersatu lingkup, betul. Bersatu akan betul-betul lingkup kalau Perikatan Nasional bubar. Bersatu mau pergi mana? Bersatu mau gabung sama siapa? Semua tidak ada yang mau lagi bergabung dengan Bersatu rasanya.
Nah, PAS pun sama. Tiada sudah orang mau bergabung sama Bersatu dengan PAS. Nah, yang mau bergabung sama PAS mungkin UMNO lah, tapi UMNO pun tidak mau sudah, tidak mau sudah. Selagi Zahid ada di sana memang tidak mau. Jadi Bersatu lagi, aduh, siapa yang mau bergabung sama Bersatu? Tiada juga. Jadi saya pikir Muhyiddin patutlah untuk bersara daripada politik, ambillah peluang untuk bersama dengan keluarga. Apa pendapat anda? Sila tinggalkan komen. Jadi dari Suara Rakyat Bergema channel ini. Bye bye.